A transpose. So actually dia yang asal lah. A yang asal. Ah, so kalau ikutkan bila A kita transpose tu, kita transpose sekali lagi, kita akan dapat, Allahu Akbar. Berapa dia gerak tu? Okay. So kita akan dapat 1, 4, negatif 3. Ah, dia dia jadi A lah kan? Dia jadi A. Dia bukan A transpose. Dia jadi A. Allah hai. Ah, dia jadi A. Dia bukan A transpose tapi jadi A. Maksudnya kena transposekanlah apa yang A ni tadi. Kan? So dia jadi 1, 4, -3. Ah, macam tu. Okay. So yang tu pun saya rasa faham. Tak ada masalah. Okay, soalan nombor 3 ni. Dia ramai yang confused tu sebab dia ada kurungan. Dia nak buat kurungan dulu ke tak? Sebenarnya nak buat kurungan dulu pun lagi bagus. Maksudnya awak buat B transpose darabkan dulu dengan A. Kan? B transpose darabkan dengan A. Jawapan dia tu nanti baru kita transposekan. Tapi kalau awak nak buat, katalah awak nak buat, Madam boleh tak saya nak transpose tu, saya nak masukkan dalam dulu baru saya nak darab. Boleh. Kena ingat properties yang dia guna. Kalau B darab A, dia akan jadi apa? A darab B, B kan? A darab B. Macam tu. Boleh? Mana-mana tak kisah. Asalkan jawapan dia mesti sama. Terpulang nak buat mana satu. Okay. So saya rasa tak, saya tak tekankan sangatlah. Bukanlah. Saya nak awak cubalah sebab darab-darab ni kan. Dan saya mengharapkan you all boleh buat. Matikan balik leh. Tak leh. Off the room kau keluar daripada mic tu kan? Eh minta maaf eh. Puan Su tanya. Keluar daripada mic. Tak apa kak. Matikan wa- ke laptop? Oh laptop. Matikan dulu laptop tu. Ha. Okay. Yelah. Okay, soalan nombor 4. Ada yang tanya saya, okay? Ada yang WhatsApp saya tanya, Madam nombor 4 ni macam mana nak buat? Okay. Ingat balik determinan 3x3. So actually, sama tak jawapan untuk first row dengan third row? Sama tak? Sama. Sama. Ya, sama. Sepatutnya jawapan ni mesti sama. Okay. Pasal ada yang tanya saya, Madam jawapan determinan apa? Boleh guna calculator kan? Dah tahu kan guna calculator? Cari determinan? Tahu. Okay. So kalau dah tahu boleh check je sebenarnya guna calculator apa determinan dia. Okay, so saya buat yang mana? Nak buat first row ke third column? Third column. Mana? Third column, okay. Kita ambil third column. Okay. So first kali kita kena highlightkan lah mana satu third column tu. Kan? Okay, yang mana third column? 3, 1, -3. Okay. Yang tu yang masalah dia sebenarnya. 3, 1, -2 ke ataupun 1, 0, 2. Mana satu ni? Korang ni confused kan? 1, 0, -2. Ya, 1, 0, -2. Yang awak tersalah tu, ini adalah row sayang. Betul. Row kan. Kalau ke, kan kita cakap ke kanan row. Kanan row. Kan. Okay. Right. So sekarang ni kita dah tahu elemen. Step yang saya biasa buat adalah saya akan salin dulu elemen-elemen tersebut. So saya buat 1. Okay. Lepas tu lagi 0 dan juga -2. Itu cara saya Ni cara saya. Saya buat dulu dia punya elemen. And then apa yang saya buat? Operasi pula. Ingat kita kena darabkan dengan yang cofactor dia kan. Cofactor tu ada charge kan. Okay, so kena ada charge. So kalau ikutkan charge dia kat sini adalah positif, negatif, positif. Betul? So saya tambahkan sini. Tambah, tolak, tambah. Boleh ke? Boleh. Okey. Sekarang ni dah ada charge cofactor. Cofactor ingat dia ada charge dan dia ada bilik kecil kan? So apa bilik kecil dia? Baru saya buat bilik kecil dia. Bilik kecil ni yang kita potong-potong tu kan? Yang kita potong-potong tu. Okey, untuk yang pertama, potonglah row yang pertama. So apa hasil dia dalam tu? 2, 5, 3,
Satu. Okey, betul. Sekarang kita buat pula yang mana? Yang kedua. Okey, potong pula yang ni. Yang kedua. So, dia jadi negatif satu, tiga. Allah. Lepas tu, tiga, satu. Okey, betul. Okey, dan last sekali. Yang terakhir, yang bawah sekali. So, apa jawapannya? Negatif satu, tiga, dua, lima. Okey. Barulah saya akan buat yang AD tolak BC tu. Saya dah harapkan. Okay. Cuma sekarang ni bila pada elemen kedua dia zero, tak payahlah buat. Kan? Tak payahlah buat yang ni, tengah-tengah ni. Buat sahaja yang pertama dan yang ketiga. Okay, so dia akan jadi apa? Kalau satu, satulah kan? Teruslah kita akan dapat AD tolak BC. So dua darab satu, tolak lima darab tiga. Boleh? Boleh. Okay. So sekarang kat sini awak jumpa positif dan negatif, jawapan dia mesti? Negatif. So saya akan buat terus. Negatif 2, saya darabkan dengan AD tolak BC. So negatif 1 darab 5, tolak 3 darab 2. Okey, berapa jawapan dia? Negatif 13 darab 22. Dapat 9. Dapat 9. Okey, boleh? Bolehkah? Boleh. Alright. Okay, seterusnya. Yang ini. Ramailah yang WhatsApp saya kan. Madam, madam, madam. Ni nak guna macam mana? Saya pun bagi ayat gunakan properties of determinant kan. Siapa yang tanya saya tu, saya tak bagi jawapan tetapi saya tanya awak balik. Gunakan properties of determinant. So, kita patah balik semula kepada nota kita. Alright, nota kita. Dalam nota kita ni ada determinant. Determinant. Mana ni grammar rule? Mana determinant saya? Determinant, determinant. So, boleh inverse kan? Mana, mana, mana? Atau lagi? Inverse. Atau lagi? Ni, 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 ni. Okay. Alright. Ni. Basic properties of determinant. Okay, basic properties of determinant. Yang ni yang saya kata tu dalam siapa tanya saya tanya tu. Saya tanya awak balik. Gunakan properties of determinant. So, supposenya awak kena hafal lah juga kena hafal lah juga properties dia. Okay, so apa properties dia ni? Macam mana nak buat properties dia? Kita tengok. Yang pertama sekali. Dia kata interchange two row or column. Maksudnya interchange ni apa? Tukar. Ya, dia tukar. Tukar kedudukan. Okay. Sama ada awak katalah dia tukar row 1 ke row 2, row 3 ke row 1, row 2 ke row 3, column 1 ke column 2. Tak kisahlah row ke column. Kalaulah soalan tu tanya macam tu ataupun awak tengok elemen dalam tu dia tukar row dia ataupun kolom dia yang mana-mana satu, setiap kali pertukaran dia akan jadi apa? Dia kata apa? The value of determinant change signs. Maksudnya katalah awak dapat determinant ni sebagai 9. Contoh. Alamak. Determinant asal ni, katalah ni saya kata A. So, determinant A ni asalnya awak dapat 9. So, kalau kita change dia punya row ni, determinant yang baru tu akan dapat negatif 9. Katalah dia tukar satu lagi. Contoh, mula row 2 jadi row 3. Lepas tu dia ada buat satu lagi, iaitu awak perasan dia jadi katalah kolom 1 menjadi kolom 3. Contoh. Tiba-tiba ada dua benda sebenarnya yang ditukar. So, apa yang perlu buat? Yang baru tu akan patah balik semula menjadi 9. Boleh? Setiap satu pertukaran, row ataupun kolom akan tukar sign. So, sekali tukar sign, satu negatif. Kali kedua dia tukar row atau kolom, akan tukar balik sign, akan jadi positif balik. Ataupun sebaliknya lah, kalau jawapan awak determinant negatif, patah balik lah. Okay, boleh? So, saya rasa... Saya rasa mungkin masuklah kot dalam UPS kan. So, saya buatlah kan. Saya ingatkan baliklah.
Okey, so soalan dua pula. Katalah ada dua matriks yang dia darabkan. Okey, dua matriks ni didarabkan. Apa jawapan untuk kalau matriks A tu dengan matriks B dia pula kita darabkan. Okey. Maksud dia ni, maksudnya yang asal ini matriks yang kita darab dulu. Tetapi untuk yang kedua ni bermaksud determinan tu yang kita darabkan. Determinan yang kita darab. Ini matriks. Matriks kita darab, kita cari determinan. Yang kedua ni, determinan setiap satu tu kita darabkan. Ah, itu maksud dia. So apa yang hasil dia sebenarnya? Dia kata sama. Okey, dia kata sama. Sama dia punya determinan. Tapi ingat eh, dengan syarat dia mesti same order. Ha, kan? Order dia mesti samalah. Okey. Alright, so saya tak nak agak-agak lah. Cuba cari ni sekejap. Determinan untuk A, determinan untuk B. Okey, saya nak panggil nama lah. Boleh? Kan? Saya nak panggil nama lah. Siapa saya nak panggil eh? Saya nak panggil budak lelaki lah. Semalam budak perempuan dah kantoi dah. Budak lelaki pula. Budak lelaki. Kita start dengan Ciong lah, Ciong. Ciong. Cuba tekan kalkulator, Ciong. Apa determinan A untuk 3, negative 2, 4 ni? Ciong. Hello. Ciong. Tidur lah. Badam. Ah, tidur lah. Okay. Tak ada eh. Okay, cuba cari tu determinan A. 3, okay. Negative 2, 4. Boleh kan, Ciong? Boleh, boleh. Okay. Najmi, cari determinan B. Najmi? Najmi, Muhammad Najmi. Hello, ya? Yeah. Ah. Okay, jap. Cari determinan B. Okey. Ciong dah dapat jawapan? Determinan A? Belum. Okey. Syahairul. Syahairul apa yang nama awak? Saya tak ingat. Syahairul. Sekejap. Saya nak check nama awak. Oops, sorry. Syahairul. Syahairul apa nama dia? Siapa kenal nama Syahairul? Syahairul Israf. Ah, Israf. Oh, Israf rasanya dia kalau kenalkan nama kat saya. Israf eh? Ah, okey. Awak darabkan A dengan B? Lepas tu cari determinan, boleh? Boleh. Okey. Okey, apa determinan A, Ciong? Dah jumpa belum? 10. 10. Okey, so determinan A kita dapat 10. Najmi, determinan B? Sekejap, madam. Tengah kira. Eh, guna kalkulator lah aku kata kau ni. Awak guna kalkulator apa ni? Kalkulator lama ke? Lama. Ah, sedih lah kau ni. Dah dapat alarm belum? Pandi beli? Belum lagi. Nanti saya beli. InsyaAllah. Okay. Beli. Syairul, dah darab ke belum? Tengah darab. Izwa, kau hari ni senyap kenapa? Kau tidur eh? Mana dia yeah, Izwa ni? So semalam dia. What? Izwa. Ada. Tolong Najmi, determinan B. Jap. Israf dah jumpa belum? Tengah kira lagi. Tengah kira? Hei. Lama benar nak mengira ni. Kau mana ni? Sufi? Madam, ada orang Sufi tanya. Sufi Kusyairi. Ada orang tanya? Ada orang tanya. Okey. Apa? Ada orang tanya macam mana nak cari determinan guna kalkulator. Darab dah pandai. Determinan tak tahu.
Dia tanya kat mana? Saya tak nampak. Dia tanya kat saya. Tapi madam ajalah semua. Takut ajalah. Madam. Dia tanya kat awet dia je eh. Sabar je lah aku. Bukan madam. Kau perempuan. Kau perempuan. Okay, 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 okay. Depan dia tu. Balik macam. Sabar, sabar, sabar. Madam. Negatif kau dua. Kau beri dia. Negatif dua. Okay. Alamak. Oh, saya dah tak share lah. Okay, sekejap. Ada yang tanya tu nak nak gunakan kereta guana. Alamak. Sekejap eh. Okay. Saya dah share ke belum? Oh, saya tak share lagi eh? Share screen. You're on entire screen. Okay. Kau tengok tu baru 90 orang. Eh, sakit pula hati aku kan. Okay. Kita tengok sekarang. Ya Allah, semua salah tekan madam ni. Soalan mana dah tadi? Determinant, determinant. Eh, bukan yang ni. Salah. Astaghfirullahalazim. Lecture, lecture, lecture. Lecture, matrices. Negeri 20 madam. Lecture. Yang mana? A darab B? Okay. Negeri 20. So, sepatutnya B dapat... negatif 2 lah. Determinan B. Saya kira dapat lain, madam. Madam. Dapat 10. Teruk berbenar kau ni. Tak tahu kalau kira mana. Tak apa, saya tengok. Yelah, bila tekan kalkulator lama dia memang payah sikit kan. Okay, so saya tunjuk guna kalkulator yang ni eh. Boleh? Boleh. Sebab saya ada kalkulator ni je yang dalam komputer. Okay. So katalah kita nak cari matriks B. B tu tadi kan. Okay, mula-mula carilah yang matrix eh. Matrix 4 kan? Okay, mula-mula define dulu. So, 3, 3. Okay, masukkan. Nak mana B tadi eh? Kena darab A, B? B? Ah, A, A, B? Halo, halo, halo. 3. A. Okay, 3. A eh? 3, negatif 2, 4, 1, 0, 0. 5, 3, negatif 1. Okay. Ini tadi adalah matrix A dia eh. Samalah saya ambil matrix A. So tekan balik AC, tekan option. Bawah shift tu ada option. Boleh? Boleh tak? Okay. Turun ke bawah, ada determinant. Tekan 2. Tekan balik option. Ambil balik matrix yang awak nak cari determinant tadi iaitu 3. Matrix A. Tekan sama dengan. Dapatlah 10. Boleh? Boleh, madam. Alright. Okay. So, kalau nak buat matrik B pun sama. Maksudnya, kena define dulu matrik B awak. Okay. 1, 2, 3, 3. Masukkan nilai. 1, 5, 3. 0, negatif 1, negatif 4. Apa tu apa? 0, 0, 2. Alright. And then kita cari determinant. Means ambil option, turun bawah, ambil determinant, panggil balik, tekan option. Matrix B tadi kita dah masukkan, tekan. Negatif 2. Boleh? Boleh ke? So kalau nak darab, katalah nak darab tadi, darab dulu. Tahu tak darab macam mana? Tekan option, ambil 3, darab, tetap tekan darab. Darab eh. Tekan balik option, tekan matrix B yang awak nak darab, tekan sama dengan. Dapatlah hasil darab. Boleh? Boleh ke? Boleh, madam. Okay. So, kalaulah awak nak cari tadi kata matrix determinant matrix A darab B, tekan dulu bawah determinant apa? A darab B. A darab matrik B. B 4. Tutup kurungan. Dapat naik ke 20. Nampak? Berapa saat saya buat? Okay. Boleh ya? Sekejap je. So sebenarnya sekejap je kita boleh darab. That's why saya sangat-sangat mengharapkan untuk UPS ni awak ada kalkulator tu.
Okey, adalah calculator tu. Tapi kalau tak ada, kalau minggu depan tu masih lagi tak ada, means awak kena pandailah nak cari determinant tu macam mana supaya boleh tekan-tekan cepat sikit awak kan. Tekan-tekan cepat sikit. Saya takut awak tekan-tekan jadi salah kalau guna calculator lama. Tu je. Okey. Alright. So tadi boleh dapat eh? Properties dia adalah sama eh. Hasil darab dia ni sama dengan kalau kita darab setiap satu. Okey, next punya properties. Transpose pun sama. Ha, sebab tu, kenapa sama? Sebenarnya bila transpose tu dia tukar balik, dia dapat balik yang asal. Nak tantangan dulu. Ke tak payah, nanti saya ambil balik. Kan? Tak. Ada. Okey. Minta maaf sekejap. Ah, tengah kelas. Ya Allah, pen pun tak ada di mana. Saya ni baru tukar tempat. Jadi ha, saya tukar tempat sini sebab sekali account, geng account. Saya masuk account. Mac account. Oh, tak ada pen. Ha, baru masuk sem ni. Minta maaf ya anak-anak, kau cari dulu. Asal Kak Hirul. Kak Hirul. Lupa pula. Okay, sorry. Tadi saya jadikan kotak tu sebagai saya punya tempat kamera. So, saya dah tak ada tempat letak kamera. Okay, tak apa. Okay, transpose tadi sama. Next. Kalau yang ini bermaksud apa sahaja matrix yang kalau kita boleh factorize keluar ke dalam ataupun kita darab masuk ke dalam, jawapan dia tetap sama. Okay. Okay, contohlah kat sini kan. Kalau awak tengok, dia suruh show that determinant ni, okay, katalah awak dah buktikan dapat dia 16 kan, dapat 16. Okay, bila dapat 16, dia kata by using the result in A, okay, biasanya kan kalau properties of determinant ni, awak tak boleh cari lagi sekali tau, nanti salah. Walaupun jawapan awak betul, tapi tetap salah. That's why kena berhati-hati. Terutamanya soalan macam ni, kalau dia kata by using result from A, find the value of ni, kena guna balik yang asal. Okay, tapi saya rasa tak ada kan dalam assignment. So, UPS dia katakan calculator je. Okay. So, macam mana nak guna yang ini? Dia kata find the values of determinant B. Cuba comparekan A dengan B jadi apa? Apa beza dia? Apa beza A dengan B? Matrix A, matrix B? 2. Dua darab tiga. Ah, okay. Row dua ni dia darabkan dua. Ke darab dengan tiga? Tiga. Terkejut saya. Row dua dia darabkan dengan tiga. Betul? Ataupun kita dapat kat sini. Matrix B ni sebenarnya. Oh, sorry. Matrix pula. Determinant. Sorry. Okay. Adalah sama dengan. Saya factorize keluar 3, 2, 4, 0, 3 pula dah. 3 tu jadi berapa? 1, negative 3, 1, 5, 2, 0. Okay. So, lupa. Dia mesti ada satu lagi tu. Ha. Kalau determinant, Kita kat luar ke? Okay, itulah saya nak cerita. Okay, kalau determinant, okay, bukan matrix eh. Boleh nampak tak beza matrix dengan determinant? Kalau matrix tak boleh keluarkan. Okay. Ni kita boleh keluarkan sebab dia adalah determinant. Kalau dia matrix, salah. Tak boleh buat macam ni. Kalau matrix, semua elemen kena factorize benda yang sama baru boleh keluarkan. Tapi kalau determinant, any one row or any one column, kita boleh factorize keluar. Boleh faham ke? Boleh. Okay. Cara penulisan ni macam mana?
Macam ni lah. Macam nak cara penulisan dia. Tak boleh yang salah tu kalau buat macam ni. Nampak? Beza dia pada kotak je. Kan? Kalau kotak ni salah. Okay, kalau kotak macam ni salah. So, kalau macam tadi kita buat determinant lah, dia tianggul je. Tianggul. Okay. Macam ni boleh. Macam ni baru betul. Boleh? Boleh? Eh, mana kamera aku? Baru tak ingat lah mana kamera aku. Okay? Boleh? Ya? Maksudnya, bila nak buat determinant, kita buat yang macam modulus punya kurungan. Ya. Macam modulus. Bukan kurungan. Betul? Okay? Medium, kalau bacaan tu dekat kolom, kena tulis kat atas ke? taklah sayang. Dekat depan juga. Kau janganlah pergi buat kat atas. Macam mana nanti jadi? Macam ni? Tiga kat atas. Tak ada, masih lagi kat depan. Okay? Masih lagi kat depan. Okay, so nanti dapatlah 3, kita darabkan dengan 16. Dapatlah berapa jawapan dia kan? Okay, macam mana kalau determinant C pula? Determinant C, okay, compare pula C dengan A. Lupa, saya tertinggal satu step. 3 ini adalah sama dengan determinant A. So determinant A tadilah adalah 16 kan? Supaya saya nak nampak apa kaitan B dengan A, nanti C dengan A. Okay, C dengan A apa kaitan dia pula? Kolom 1 kita darabkan dengan 5. Okay, so saya factorize lah keluar 5 kan? Saya factorize keluar 5, saya salin balik, dapatlah balik matrix A awak. Maksudnya, janganlah pergi buat ke atas tadi kan? Macam kawan awak tanya, medium nak buat ke atas ke? Tak payahlah, dia tetap sama row ke kolom dia masih lagi sama. So, kita akan dapat 5 tetap jadi A. Barulah kita darabkan dan dapatlah berapa jawapan dia. Okay, boleh? Okay, where A, K is color. Tambah sikit nota kat sini boleh? For any row or column. Maksudnya, katalah ada dua row yang dia darab-darab yang kita boleh keluarkan tu. So, dia dua kalilah. Okay, contoh saya bagi. Macam mana nak bagi? Macam mana nak bagi? Katalah bila awak dah keluarkan 3 ni kan, contoh yang B ni lah. Katalah keluarkan 3, lepas tu ada satu lagi row yang dia darab juga. Contoh tadi row berapa kita buat? Row 2 Tadi row 2 kan? Saya lupa. Row 2, okey. Katalah row 3 ni saya tukar jadi berapa? 10. Ya Allah, darab 2. 4, 0. Okey, katalah ni asalnya 10, 4, 0 kan? Contoh. So, saya kena factorize sekali lagi dengan gandaan 2 kan? So, saya akan jadi 3 darab 2 baru patah balik jadi A. Boleh faham ke? Tak. Boleh. Tak faham. Okey. Saya bagi lain lah ya. Saya bagi lain. Kejap So, soalan yang sama kan jadi confused pula. Okey, katalah saya ada D. D saya ni akan jadi 2, 4, 0, 3, 99, 3, 10, 4, 0. Contohlah contoh. Okey, so sekarang ni kalau saya nak buat determinant dia ni, okey. So, kalau saya tengok, saya compare dengan A tadi, row 2 dia adalah gandaan 3 kan? Betul tak? Allah subhanallah. Ya. Yeah. Okay, 3. Okay, tak apa, kita buat step by step. 2, 4, 0. So, jadi 1, negatif 3, 1, 10, 4, 0. Okay, masih lagi tak sama dengan A. Kita nak samakan dengan A ni. Okay, apa pula beza dia tadi? Row 3, kita darabkan dengan? 2. So, kita bawa keluar pula. 3 darabkan dengan 2. Barulah dia akan jadi dalam tu sama macam A kita. 5, 2, 0. Okay. Barulah kita kata, oh dia dah sama dengan A ni. Barulah ambil apa determinant A tu tadi. Barulah kita 3 darab 2 darab 16. Barulah dapat jawapan. Okay. Boleh? Boleh. Apa-apa row, apa-apa kolom lah. Okay. Alright. Next apa? Ada lagi ke? Kapi dah?
Oh, Abida. Okay. So, kita tengok soalan Tutu tadi. Tutu. Eh, salah. Ni ke? Eh, bukan. Tutu, soalan Tutu. Ah, ni. Oh, yang kuasa. Tak ada eh? Tak ada. Nota tu tak ada. Oh, patutlah. Patutlah kata, medium saya dah tengok dah nota. Tak boleh jawab juga. Okay, sorry. Saya tak perasan. Kalau kuasa, kita boleh keluarkan kuasa tu. Maksudnya, dia akan jadi determinant A kuasa 4 kat luar. So, katalah determinant A tadi 12. So, 12 kuasa 4. Boleh? Boleh. Okay. Okay. So, sekarang kita tengok pula yang B. B ni macam mana pula ni? Okay, cuba compare. B kita ni dengan soalan... bukan soalan B. Bukan. Soalan B untuk matriks yang baru ni comparekan dengan matriks A. Transpose. Apa beza dia? Transpose. Oh, transpose pun tak ada eh. Ada tadi. Ada. Ada. I lupa pula. Okay. Tak ada, tak ada pula. Ada kan? Ada. Okay. So, dia sebenarnya adalah kita salin balik yang asal. So, A, B, C, D, E, F, G, H, I. Transpose. Macam tu. Betul? Betul. Okay. Sebab semua kita transposekan. So, bila dapat patah balik yang asal, barulah kita katakan kalau transpose tadi apa jawapan dia? Transpose tadi sama dengan apa? Asal balik. So, dapatlah balik 12. Okay? Boleh? Okay. Madam, kita punya persamaan tu kita tulis modulus A to, A transpose tutup modulus darab dengan transpose ke apa? Tak. Yang ini bukan kita darab. Kita hanya tukar sahaja matriks yang dia beri ni. Dia macam mesti daripada soalan asal eh. Daripada soalan asal, maksudnya soalan yang ni apa kita nak buat eh? Oh, dia sebenarnya adalah matriks tersebut kita transpose kan? Kan? Matriks ni kita transpose. So actually dua ni kalau saya transpose. Transpose balik dapat balik yang asal kan? Saya tidak mengubah soalan. Okay. Perasan tak? Cuma kenapa saya nak transpose? Macam mana apa? Macam mana kita nak transpose? Macam mana kita nak transpose tu? Kita kena tengok balik soalan asal tu sebab saya kata apa-apa pun kena patah balik rujuk semula soalan asal. Soalan asal tu mestilah A, B, C, D, E, F. Yang kita nak tukar-tukar tu mesti menjadi determinant yang asal. Determinant pula. Matrik yang asal. Macam tadi yang kita tukar kita factorize row ke kolom ke tadi kan? Perasan tak yang kita dah factorize tu, kita keluarkan keluar tu, make sure yang tinggal tu adalah matriks yang asal. Sebab tu saya kena transpose sebelum saya jadikan dia sama dengan 12 tu. Supaya dia mesti yang asal lah, dia mesti sama dengan yang asal. Baru kita boleh buktikan dia sama dengan 12. Macam tu. Boleh. Okey ke? Boleh, madam. Okey. Madam. Ya. Transpose tu bukan dia kat depan ke? Baru dapat ABC tu. Warna? Transpose tu kat depan. Patut T ni dekat kolom kat depan ni. T ni kolom depan. Maksud dia kenapa T tu dekat yang kolom kedua ni bukan dekat yang pertama. Macam mana nak cakap? Matrix yang kedua. T tu dekat matrix depan bukan matrix yang kedua tu. Bukan dekat sini ke maksud saya? Maksud awak? Kat situ. Patutnya kat situ kan sebabnya dia transposekan A tu. Okay. Dengar balik saya punya ayat tadi. Soalan boleh tukar tak? Tak. Tak boleh. So kalau awak letak kat sini, awak dah menukar soalan. Ya. Faham? Kenapa keyword yang kita kena buat transpose tu?
awak nampak dia dia tunggang terbalik? Tunggang terbalik. Maksud saya dari asal baring dia jadi berdiri, baring jadi berdiri. Oh, dia transpose sebenarnya macam tu. Bolehkah? Kerja ke? Apa maksud awak? Saya tak clear. Maksudnya kan, soalan dia macam mana dia, macam mana yang B tu boleh wujud macam tu? Dia macam mana? Dia, oh macam mana B tu boleh wujud? Itu soalan dia bagi. Ah bukan? Betul? Tak apalah, cancel soalan. Okay, soalan tu dia bagi. Bukan kita yang buat. Awak kena menjawab soalan. Jangan pergi buat soalan. Soalan ni tu dia, macam mana yang nak cakap? Tak apalah. Ada yang faham tak apa maksud Zuranisha? Zuranisha. Ha. Tak faham. Oh, awak pun tak faham. Pula saya pun nanti PM saya lah. Boleh? Ya, dah. Ya, maksudnya yang B tu, soalan B tu jalan kira dia adalah 80 maksud tu. Oh, ni. Oh, saya tertinggal. Sorry. Maksudnya A macam tu, transpose. Ha. Okay. Macam mana kita nak tahu transpose kan? Tu yang saya kata tadi. Macam mana nak? Awak kena compare dengan yang asal. Okay, yang asal A, B, C dia baring. Soalan dia beri berdiri. Kan? Kalau kita compare ni, kena compare yang dia beri. Nampak? Baring semua jadi berdiri. Oh, dia transpose sebenarnya. So kita transpose lah dia. Ke guna apa maksud dia? Yelah, okay madam. Okay. Dan kita dah tahu kalau A transpose sama balik dengan matrix A. So sama balik dengan 12. Macam tu ke? Ya, yeah, madam. Okay. Boleh. Buat macam ni pun boleh juga. Supaya awak lagi faham eh. Okay, boleh. Weh, pukul berapa dah weh? 8.47. Okay. Bila nak habis kita ni? Lepas apa? Identiti matrix. Okay, darab nombor 6 tu saya tak tunjuk lah sebab darab-darab biasa. Find determinant and adjoint for each matrices. Okay, yang ini dia dah start dengan system of linear. Senang cerita lah saya. Saya buat nota sikit. Inverse. Ada tiga kaedah. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Yang pertama by using adjoint. Adjoint ni biasanya kalau dia kata by using inverse. Ayat dia perasan tak ada soalan assignment kot eh? Soalan mana eh? Assignment pun ada. Oops. Okay. Nah, by using inverse dia kata. Inverse matrix. So gunakan adjoint. Yang kedua, properties. Properties ni dia tak cakap by using properties tetapi yang awak akan nampak dia dalam bentuk AB sama dengan KI. Ataupun dia bagi A squared sama dengan alamak, susah juga kan nak tiba-tiba mencipta soalan ni. Okay, katalah A kuasa 2 sama dengan A tolak 2 identiti. Nak cari A inverse. Contoh, kalau apa bentuk-bentuk yang kena darab-darab macam ni, mesti gunakan properties. Okay, dan yang ketiga yang awak tak belajar langsung lagi ni adalah Kramer rules. Okay, Kramer rules. Dua ni dah disentuh dengan Sir Hanafi dan soalan yang dibincangkan pun dah macam dah boleh menjawab dah sebenarnya soalan assignment. Okay, cuma saya tahu soalan assignment dia dalam bentuk ayat-ayat. So, ayat tu yang awak tak boleh nak buat kan? Mungkin sebab bahasa ke ataupun mungkin awak tak faham apa ayat dia ke, saya tak sure. Cuma saya rasa next class pukul 11, pukul 11 ni sempat tak? Kalau sempat, kita akan masuk kepada ayat-ayat. Boleh? Awak nak buat mana? Nak buat grammar rule dulu ke nak buat ayat dulu? Madam, tapi yang adjoint ni saya tak faham cara penggunaan dia, pening-pening. Oh, tak tahu macam mana nak buat lagi? Confuse lagi? Yep. Okay, sempat tak? 5 minit?
kan 855 kan kita boleh habis. Okey, saya buat yang ni lah. Ni ada perkataan inverse. Inverse ni Allah. Inverse ni dia apa beza inverse dengan adjoint ni, sebab yang ini dia dah dalam bentuk system of linear equation. Adjoint ni kalau diberi matrix, tu je beza dia. Adjoint ni kalau perkataan dia ada dalam bentuk matrix. Apa pula beza ni? Okey. Kalau soalan dia asal dia matrix, dia bagi matrix. Matrix macam ni kan bagi matrix kan? Okey. Lepas tu dia suruh cari adjoint. Kalau inverse ni dia beri dalam satu persamaan. Ini kita katakan dalam bentuk persamaan serentak. Actually persamaan serentak kalau tiga unknown boleh guna matrices untuk kita selesaikan. So which one awak nak buat? Soalan yang dah nombor 7 ke nombor 9? Loh, mana nombor 8 dia hilang. Okay, nombor 7 ke 9? 9. Okay, kita buat nombor 9 eh. 4 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so first kali kita step dia mestilah daripada persamaan serentak kena dalam bentuk matrix. So bila dalam bentuk matrix, awak kena susun yang pertama mesti X, yang kedua mesti Y, yang ketiga mesti Z. Ikutlah apa soalan tu kan. Kalau soalan tu ABC, ABC lah. Kalau soalan tu XYZ, XYZ lah. Tengok pada persamaan. Okay. So nilai-nilai dia, kenapa saya letak macam tu? Sebab perasan tak kalau kita darab, kan? Kalau kita darab mestilah elemen pertama darabkan dengan X. Elemen kedua darabkan dengan Y. Elemen ketiga darabkan dengan Z. Perasan tak? Perasan. Sebab tu kita susun X, Y, Z macam tu. Okay. So ambil nilai yang pertama. X dia adalah 2. Y dia ada tak? Y dia ada tak? Kosong. Z dia? 1. 1. Okay. Yang sama dengan tu nak letak mana? Letak sebelah. Iaitu 9. Okay. Yang kedua. 2, 1, negatif 1. 6. 3, 1, negatif 1, 9. Okay. Ini first mark dia. Dapat ni betul satu markah. K1. K, kaedah. Kaedah dia satu markah. Boleh? Dia sama ada K ataupun R. Mana-manalah. R tu bentuk sebenarnya. Okay. Next, apa yang kita kena buat? Kita kena bayangkan ini adalah matrix A yang kita darabkan dengan X sama dengan B. Okay. Di mana yang dia nak adalah X. So macam mana dapatkan X? Bila awak ada dua pendarapan matrix, kita nak hilangkan, kita mesti darabkan dengan dia punya inverse. Yeah. Sebab properties yang kita ada A darab A inverse ataupun A inverse darabkan dengan A dapat identity. Identity ni sebenarnya macam satu. Okay, macam nilai satu. Okay, so nak hilangkan A kat depan kan, sebab kita nak X sahaja. Kita darabkan dengan matrix A. Yeah, betul. A inverse. Cuma berhati-hati di mana kedudukan A. Kalau dia berada di depan, kita kena darabkan di depan. Dua-dua. Kanan kiri ni kena duduk depan. Katalah matrix yang awak nak matikan tu tadi duduk di belakang. Kena darabkan dekat belakang. Sebab ingat A, B tak sama dengan B, A. Boleh? Tapi ni aku rasa ni bebel je lebih ni. Okay. So kat sini akan dapatlah identiti X sama dengan A inverse B. So dapatlah X sama dengan A inverse B. Di sinilah baru awak guna adjoint. Okay. Yang mana A inverse adalah 1 bahagi determinan A darabkan dengan adjoint A. Baru kita darabkan dengan matrix B. Saya buat macam ni dulu eh. Okay. Barulah awak ada yang determinan. Apa determinan? Yang elemen. Maksudnya pertama pilih satu row atau satu kolom. Kan? Yang kedua darabkan dengan cofactor. Okay. Lepas tu yang ketiga kita tambahkan dia kan? Saya bagi step-step je. Okay. Adjoint pula apa? Adjoint pula adalah cofactor yang kita transpose. Okay. Cofactor yang kita transpose. Nampak? Tiba-tiba dia jadi matrix kan? Saya nak bagi awak nampak mudah. Okay. Lepas tu, apa lagi? Apa benda cofactor ni? Ingat balik. Cofactor tadi adalah
minor yang ada charge, kan? Maksudnya yang ada positif, negatif, minor. Minor tu apa? Minor bilik kecil. Yang ada 9 elemen tu, itulah cofaktor dia. Boleh? Boleh. Okay. Tapi janganlah buat satu macam ni eh. Maksudnya awak buatlah dulu tempat lain. Cari A inverse dia, buat adjoint dia apa, determinant dia apa. Baru masukkan balik, baru daratkan dengan P. Okay? Boleh eh? Habis masa dah ni. 8.55 dah. Okay, next kelas kita buatlah contoh ni betul-betul dan juga Cramer rule. Saya mengharapkan 11:30 ni habislah supaya awak boleh jawab assignment dan juga boleh jawab UPS. Ingat Isnin depan kita ada trial UPS eh. So tu je. Habis tu, habis matrix. Matrix tak masuk dalam final, so tak payah fikir dah matrix. Maksudnya habis minggu depan awak buat UPS, awak hantar assignment, finish untuk matrices. Tak perlu dah fikir untuk final. Faham? Faham. Okay. Okay, so sekian terima kasih. Kita jumpa pukul 11:30 ni. Kalau saya tak boleh jumpa, maksudnya saya masih lagi dalam meeting, saya ganti petang ni boleh? Boleh. Okay, so saya akan ganti petang ni lah. Cuma bagitahu saya bila free, kita akan ganti. Okay, pukul berapa? Pukul berapa you all boleh? Empat ada kelas? Saya memang free langsung. Ha, sebab tu saya nak tanya awak pukul berapa free? Lepas 4.30. Oh, pukul 4 tu habis kelas. Tak apa ke 4.30, 5.30? Saya ambil sejam je lah. 4.30, 5.30. Tani. 4.30 Awak habis kelas 4.30? Boleh ke 5-6? Boleh masuk lagi? Boleh. Kalau saya tak habis lagi lah meeting, kalau saya habis saya buatlah kelas. Okay. Bye semua. Assalamualaikum. Thank you, madam. Ya pula betulkan tak aku. Tak, tolong jawab, tolong jawab. Terima kasih. Okay, bye-bye. Okay, sama-sama. Ada yang nak tanya ke? Ha, nak tanya cepat. Ada kelas ke belum ni? Terima kasih, madam. Sama. Jiong, main game lagi ke apa, Jiong? Bye. Eh, mana ni? Atika Syafika Amira, Nurul Amira, Nurul Natasha, Nur Rosalinda. Natasha. Wei, tidur ke apa ni? Ya, madam. Tak nak keluar lagi ke? Tidur ni.